Okay, dah. Dah video? Dah. Guys, cik dan puan semuanya, support terus saya punya channel ini. Macam mana kita nak jadi YouTuber? Jangan lupa subscribe, like, share. Okay, tahan. Kami terima pinangan daripada Muhammad Rian Hirdisha ST bin Haji Kamarudin SE untuk ananda tercinta kami, Mujarana binti John Rita. Semua dah boleh kita mulakan. Tunjukkan lagi. Cik, ha, dan bukan itu alasannya. Ah, kenapa?